Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, luar biasa baiknya Allah SWT atas izinnya. Masya Allah, atas izinnya hari ini Kak Emilia, Emilia Tami Hussein sihat walafiat dapat berkongsi resepi. Ya, Masya Allah, resepi ni kesukaan mak. Kalau kesukaan mak Emilia, memang Emilia akan buat. Satu, lepas tu kalau tak buat pun bila beli. Tu dia beli. Beli sebab apa bila beli? Beli tu sebab yang makannya cuma mak kan. Mila boleh lah. Sebab Mila banyak kuih favorite yang Mila suka. Jadi kuih ni adalah boleh lah. So-so saja yang Mila suka lah. Tapi mak memang sangat suka. Jadi kadang-kadang bila kita nak kuih kan, kita beli kuih ni. Kuih kan macam-macam jenis kan. Banyak pilihan. Jadi ni antara kuih yang Kak Mila beli pun, Kak Mila akan beli untuk mak je. Sebab memang apa tu. Tapi baru-baru ni, bila Kak Mila buat, Masya Allah, laku. Laku kan. Diorang ni memang dah memang makan air tangan Mila ni. Memang apa je Mila masak lah. Sampaikan Puan Zuhara pun tanya dia semalam. Dia datang tanya dia nak ambil buku. Buku Mila yang banyak-banyak tu nak dipost lagi. Alhamdulillah, luar biasa baiknya Allah SWT. Jadi semalam apa tu, pembantu Mila Puan Zuhara, dia datang ke rumah untuk ambil buku. Mila cakap lah dengan dia, makan tak kuih kuih kacang ni? Sebab dia banyak tak makan tau. Dia dibesarkan di rumah anak yatim. Di rumah anak yatim dia makan seadanya. Selalunya dia makan telur saja, dia cakap. Rumah anak yatim dulu tak macam rumah anak yatim sekarang kan. Jadi Mila kalau nak bagi dia makan, banyak benda yang dia tak makan. Jadi bila semalam nak bagi tu, dia kata, "Mam, bolehlah sikit lah sekali." Dia sendiri komen, dia kata, "Mam, sedapnya mam. Kata dia lah. So sebab disebabkan sedap tu, Mila nak lah kongsi dengan anda semua kan. Sebab benda sedap ni kita jangan simpan sorang-sorang. Tak best. Kita kena kongsikan kepada semua. Waalaikumsalam. Ramai sangat memberi salam kepada Mila. Ramai sangat. Masya Allah. Nampak Mila baca semua. Masya Allah. Terima kasih semua. Mila tak dapat nak bacakan semua-semua nama. Terima kasih Noji Hamidah Husain. Masita Ramli. Ati. Ika. Mimi Aznida. Ramlah Rimon. Alhamdulillah. Junaida Johari. Mila, akak nak beli buku masak. Boleh? Bulan ini ada promosi Merdeka. Beli satu buku resipi Emilia, percuma satu belacan. Promosi Merdeka sebenarnya menyambut Bulan Kemerdekaan dan bulan kelahiran Abang Nazli. You bagi belacan je kat followeran. Apalah you ni. Belacan special lo. Belacan Emilia premium, lembut, Kak juicy. Emilia kalau punya hari jadi, Kak Emilia bagi nasi berani tau. Abang Nazli bagi belacan. Belacan boleh masak tau. Tanpa sambal, tanpa belacan, apalah gunanya. Ada sambal belacan baru jadi. Kak Emilia kalau hari lahir Kak Emilia, Kak Emilia selalu macam, okay, hari ni jangan ambil duit kat kedai, semua belanja sama semua kan. Tapi kita tak bagi tahu bila orang nak bayar je. Hari ni hari raya pula, hari lahir bos, bos bagi makan cuma begitulah. Tapi sekarang dah COVID, tak apalah, 31 hari bulan kita bagi juga nasi ABA, bagi juga belacan. Nasli dia suka buat promosi tu sebab hari zahir dia, hari lahir dia nak bagi belacan kepada siapa yang membeli. Belacan premium, boh. Lembut punya belacan. Bukan belacan keras punya. Ni ha, di tepi ni ha. Ikan terpijak karang kau orang. Okey, auzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wala haula wala quwwata illa billahil aliyyu azim. Wa afawidu amri ila Allah. Innallaha basirun bil aibat. Suka sangat doa ni lah. Wa ufawidu amri ilallah, innallaha basirun bil'aibad. Wa ufawidu amri ilallah, innallaha basirun bil'aibad. Kalau rasa-rasa susah hati ke, tak tenang ke hati kan, rasa macam bubuk-bubuk berdebar-debar kan. Kalau tak makan ubat tiroid berdebar-debar juga. Kak Mila kalau tak makan ubat tiroid, menggigil tangan saya ada tiroid tau. Lepas tu, berdoa lah, zikirlah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Macam-macam zikir yang kita boleh bagi kan. Ataupun selawat lah. Lagi paling perempuan ni, untuk perempuan kan. Kalau lelaki rasa macam tak ada lelaki kot kat dalam. Wa ufa, apa tu, selawat, memperbanyakkan selawat.
wanita memperbanyakkan istighfar. Membanyakkan istighfar dan berselawatlah. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah jaga kita di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan. Amin. Alhamdulillah, banyak yang tanya tu macam mana nak beli buku resipi. Jadi kita telah letakkan link. Kita telah pin link. Boleh tekan promosi Merdeka tu. Tekan link tersebut. Di situlah tempatnya untuk membeli buku resipi. Sebab apa? Sebab sempena menyambut bulan kemerdekaan, start from today, 1 hari bulan Ogos hingga 31 hari bulan Ogos, kita beri promosi Merdeka. Beli satu buku resipi Emilia, percuma satu belacan. Ada juga. Kamu ingat? Emilia ingat? Abang Nazri seorang je lelaki di sini. Rupanya ada juga lelaki. Minta maaf Tuan. Anwar Saleh tu siap bertanjak tu. Minta maaf lah. Gambarnya. Tuan Anwar Saleh. Kak Mila nampak sedikit pucat. Kak Mila pucat Oh, tudung kot. Tudung. Tudung Kak Mila ni lain sedikit. Jadi nampak pucat sedikit ya. Okey. Alhamdulillah atas teguran-teguran tu mudah-mudahan Kak Mila sihat. Doakanlah kalau nampak Kak Mila macam tak sihat, doakan Firdaus nak masuk live ke? Mari kita tahu pucat tak pucatnya. So, Kak Mila nak mulakan masak lah. Nak masak lah. Okay, Kak Mila nak mulakan masak dah selawat, dah doa, dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil abad wal umahat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil abad wal umahat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil abad wal umahat. Kenapa Kak Mila pegang benda ni? Ini adalah cap bunga ros. Kak Mila dia bagi Kak Mila sebut kacang hijau. Kak Mila cakap apa benda lah aku nak buat dengan benda ni tau. Waktu dia bagi Kak Mila dengan sebut daging, sebut apa tu ikan tongkol. Kak Mila buat nasi dagang tu kan, gulai dia. Ya Allah sedapnya sebut cap bunga ros ni. Jadi dia bagi juga dengan benda ni. Kak Mila memang cakap terus terang. Kak Mila ulang lagi tadi awal-awal tadi. Kak Mila memang kuih Kak Mila beli je. Bukan Kak Mila. Kak Mila memang dah kuih ni tak pernah lah. Kita tak, kalau boleh kita bercakap benda-benda baik-baik. Kuih ni memang sebenarnya untuk macam Kak Mila dulu berniaga. Kuih ni dia macam renyah sedikit lah compare masak. Masak. Kuih. Jadi tapi Kak Mila suka juga buat. Kak Mila memang Alhamdulillah Allah berikan kefahaman ilmu itu untuk menerima ilmu dan Alhamdulillah boleh jadi. Cuma Kak Mila lebih suka beli. Sebab bila beli banyak dapat. Tapi bila buat orang suka. Bila buat orang suka. Bila buat orang suka. Satu lagi bila beli saya nampak darling hendak berkongsi rezeki. Betul. Jadi Kak Mila bila dapat je rempah ni, Kak Mila cakap, yelah, saya buat kulit kacang lah. Mak pun suka kulit kacang. Dan Kak Mila nak buat tepung komak. Mak pun suka tepung komak. Mak sangat suka tepung komak. Tepung kacang hijau ni memang boleh buat. InsyaAllah lepas ni, bukan sekarang Lepas ni Kak Mila akan kongsikan tepung komak. Sebab dah dua kali Kak Mila rendam kacang tu, asyik hangus je bila aku rebus. Sebab terlupa. Kak Mila dah rebus tu terlupa. Semalam pun rebus lagi. Konon-konon ingat nak buat lah dua benda sekali. Tapi Allah tak bagi izin. Mak Mila sangat-sangat suka tepung gomak kalau dalam dia ada kacang. Tepung gomak? Jadi Mila ni suka buat pakai kelapa je. Tapi mak kalau dia makan, kalau Mila belikan, aku ingat ada inti kacang. Pandai buat sendiri. Kan kalau... Tapi ya tu orang jual pun malas. Cukup-cukup je. Nak kena rendam dahulu. Renyah kan. Tapi sebab mak Mila suka Mila buat. Tapi insyaAllah lepas ni Mila buat lah. Sebab Mila dah punya tak tahulah berapa kali kacang aku tak jadi. Tapi Emilia tak mesti kongsikan juga resepi ini sebab sedap. Betul. Sebab okey, lagi satu Kak Mila cakap bila Mila pakai rempah ni, ya Allah sedapnya. Sebab sebelum ni Kak Mila pakai rempah lain. Adalah rempah tu tak ada paket tapi memang dia tulis sebut kacang hijau. Kak Mila cuba yang ini, subhanallah sedapnya. Okeylah kita mulakan dari sekarang. Okey, santan ni Abang Nazli beli. Selepas subuh. Semalam ni dah habis kulit kacang. Nanti saya tunjukkanlah contoh dia. Dah habis. Habis. Yang anak ni selepas subuh kita beli jantan fresh. Anak ni dah kata ibu macam brownies. Okey, ni nak buat kait minyak Terima kasih Jabu Mansur, Kak Fauziah kita daripada Singapura. Tadi saya lihat Fatimah B pun daripada Singapura. Hai orang Singapura. Hai orang Malaysia. Hai orang Singapura. Gerek sih. Kuih kolek kacang ni. Kuih kolek kacang. Nak buat taik minyak dia. Belum boleh kita buat taik minyak dia. Wow, taiknya minyak. Taik minyak dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ni kena pakai kucing ni risaulah. 500 gram yang kalau boleh turunkan ke bawah Thank you sayang. Benda ni memang ambil masa lama tapi sebab tu lah. Kak Mila bila buat kuih, Kak Mila selalu macam
Ya Allah, ya Tuhanku, kau berilah. Memang janganlah, tolonglah. Janganlah berkira-kira dengan makcik kuih tu. Makcik yang buat kuih tu. Janganlah berkira-kira. Betul. Lihatlah, santan mahal. Lihatlah sini, Tuan Puan. Lihatlah dunia. Ha, santan mahal tau. Nak dapat sedap. Kak Mila beli cabaran pakai. Cabaran membuat kuih. Kak Mila memang PL Kak Mila pula. Kak Mila tak suka pakai santan kotak. Kak Mila minta maaf lah. Minta maaf pada pengeluar ke santan kotak. Kak Mila memang tak berapa nak minat buat santan kotak. Pakai santan kotak. Tapi pakailah juga kan. Kalau macam ada benda-benda macam ni. Kak Mila macam nak elakkan dia daripada basi ke apa ke, Kak Mila pakai. Kalau katalah kuih, kuah tu Kak Mila nak bawa bagi sahabat-sahabat ke yang jauh-jauh di mata ni kan, Kak Mila buat jugalah. Nampak? So dia memang ambil masa yang lama eh. Santan fresh eh. Santan fresh. Kak Mila memang suka. Kalau nak buat mi kari kena pakai santan fresh. Jadi santan memang mahal. Lebih-lebih kan? Baru-baru ni macam dodol kan. Dodol pun mahal sebenarnya. Dodol sebab pakai santan yang betul. So berapa makcik kuih nak jual tu, beli je lah, tak payahlah tanya. Mahal. Makcik beli banyak boleh minta kuah. Makcik tu beli santan, beli tiga-tiga jugalah harganya. Awak pula bila beli banyak kuih nak minta kurang pula. Kau rasa kau sekolah ke tak sekolah? Ambil SPM ke tak ambil SPM? Assalamualaikum Malaysia, Assalamualaikum Singapura, Assalamualaikum Brunei Darussalam, Assalamualaikum Indonesia, Jakarta, Bandung, Allah. Wow, Batam, Thailand, Saudi Arabia, Eropah dan tidak kira di mana juga anda berada. Ni setengah kilo. Jangan lupa tag, like dan share. Ni setengah kilo santan. 500 gram atau setengah kilo. Sila tag, like dengan share kepada sahabat-sahabat anda, Kak semua Mila. Sahabat Facebook anda. Kak Mila kalau buat tag minyak ni, Mak Kak Mila dah minta dah sikit. Nanti kau... Alamak, tumbang lah. Terima kasih semut berapi. Zainab Jumari dari Singapura. Induk Mistia. Alhamdulillah. Zuraida Ahmad, Assalamualaikum. Akak dari penghujung benua Asia. Wow. Tanjung Piai namanya. Johor. Betul-betul memang hujung tu. Terkejut saya. Saya pernah sampai tu. Tanjung Piai, Tanjung Pengelih. Alhamdulillah. Semoga akak semua selamat eh. Semua orang selamat. Mak Miliam dah minta dah sikit minyak dia lagi. Taik minyak? Pagi tadi Mak makan, Mak? Ada lagi, Mak? Tak. Kuih kulit kacang ni, usah ditanya. Jika ada di atas meja, habis. Pembuka selera. Kalau, jangan risau tau. Cakap, kenapa dah lama ni dah? Sebab hidup ni memang perlukan kesabaran. Sebab itulah kena... Sabar itu separuh daripada iman. Sebab itulah kena macam bila makcik-makcik kuih tu. Ya Allah, kau tak tahu kuih. Lelaki. Muhammad Nazar Eldin. Wow, kuih tahi minyak sedap. Wah, ini pandai masak ni. Ni memang kuih orang dulu-dulu. Kuih orang lama-lama ni. Klasik, kuih klasik ni. Betul. Amat sukar dijumpai. Sebab renyah nak buatnya. Renyah. Tapi jika ada makcik kuih yang jual tu, beli saja. Janganlah diminta diskaun kiranya. Santan kotak Kak Mila tak pernah try lah. Wow, dia mengecik-kecik. Ini juga asal daripada perkataan mengecik hawau. Oh, Melaka kanya. Tapi Kak Mila kalau boleh tak naklah cakap benda tak baik-baik. Yelah, betul. Kita berkata yang baik. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil abad wal umahat. Allahumma salli wa sallim. Muhammad karimil abad wal umahat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil abad wal umahat. Terima kasih Hamidah Aisyah. Assalamualaikum. Menonton dari Kedah. Masya Allah. Orang orang utara kita. Selamat dunia akhirat. Semua yang menonton live Milani 414 orang ni. Selamat dunia akhirat. Dijauhkan daripada penyakit-penyakit. Amin. COVID. Nak lebih-lebih lagi sekarang COVID . Betul. Dikurniakan rezeki yang melimpah ruah. Amin. Mudah-mudahan Syukur pada Allah. Syukur. Kita masih punya makanan. Betul. Hendak dihidangkan di atas meja. Betul. Alhamdulillah. Dan kita bantu juga. Kita sedekah juga kepada mereka yang memerlukan. Betul. Kita jaga kita. Kita bantu kita. Kita sayang kita. Dah wangi dah. Elia, Assalamualaikum dari Indonesia. Indonesia. Ada tak kuih ni? Orang Indonesia punya kuih lagi sedap sebab dia orang memang pakai santan betul . Kalau kita pergi Jakarta, kalau kita jamu apa tu? Habib tetamu. Tamu. Orang Jakarta dia kata kuihnya lagi masak enak sendiri. Lagi enak-enak. Jadi bila kami enak makan, banget. Bila kita makan di sana betul. Sebab kuih dia memang apa tu? Dia pakai santan, bandar dia semua asli. Gula asli, gula Melaka. Semuanya asli ya. Macam kita punya gula Melaka tu kan. Asli dia. Jadi tu yang
buat sedap benda-benda kalau kita pakai tulen, tulen bang. Mila tak puas hati ke bawah-bawah. Ni eh, Mila tolong tunjukkan pakai tepung ni. Tepung ini adalah Mila, diberikan oleh Cap Bunga Ros kepada Emilia Tan Hussein. Si tukang masak untuk dibuatkan review ya sebenarnya. So sedap. Tepung ni memang sangat sedap. Cap Bunga Ros adunan tradisi turun temurun. Dia bukan pasal review, dia memang sedap. Dia memang sedap. Mila memang tak dibayar pun untuk bagi dia buat resipi tu, tapi betul? Memang sedap. Tak bohong. Serbuk kacang hijau, mung bean powder, dipanggang roasted, kuali kacang berkualiti, quality beans. So wangi. Ada saya lihat tadi 0963015686, saya ulangi 0963015688. Maaf saya. 0963015688. Kicap Bunga Ros. Sedap. Pakai dia sedap. Berasal dari Syarikat Hasan Majid Sdn Bhd, Kuala Terengganu. Tempat stokin kita Puan Akhmar semalam. Ganu kita. Puan Akhmar memecah tradisi orang Terengganu sebab orang Terengganu selalu makan nasi dagang. Ada orang cakap, "Ha, mana boleh jual nasi biryani kau kat Terengganu?" Impossible. Tapi, katanya. Mission impossible. Hari raya orang Terengganu makan nasi dagang lah. Hari-hari orang makan nasi dagang orang Terengganu. Lepas tu tapi Puan Akhmar Ismail Menyahut cabaran. Sehingga hari ini dia adalah stokis kami yang terlama. Dah lebih 2 tahun lah. Bersama kami. Terima kasih Puan Akhmar. Stokis Kuala Terengganu kita merangkap stokis. The one and only stokis Terengganu Darul Iman. Betul. Beliau menjual the famous tempat berani di Kuala Terengganu. Boleh dapatkan negeri Terengganu. Astaghfirullahalazim. Terima kasih kepada 500 live viewers. You guys are memang awesome. Thank you very much. Terima kasih banyak. Kami sayang tuan-tuan dan puan-puan semua. Jangan lupa like Facebook Emilia Tan Hussein. Dan yang kedua, tekan button favourites Emilia Tan Hussein untuk dapatkan top fan, batch top fan. I pun tak tahu. I pun top fan pun dah hilang dah. I kalau kat kuliah mana pun dah tak ada top fan dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Melaka Bandaraya Bersejarah, Malaysia. Inilah minyak dia. Minyak ni nak buat sambal tai minyak pun sedap. Mak buat sambal tai minyak Kuih kolek kacang. Mak Emilia adalah penonton setia Emilia. Zawiya. Dia tanya, ada jual di mana? Tidak dijual tuan-tuan dan puan-puan. Buat sendiri, masak Mila, sendiri, ya. Makan sendiri. Kau tak tengok. Patutlah Kak Mila berkongsi resepi. Kak Mila buat ni pun. Kak Mila punya langan. Matun Harun, Assalamualaikum Mila Tan Hussein dan Nazli. Saya dari Ipoh. Masak apa tu? Buku resepi saya dah sampai. Buku resepi Puan Matun. Terima kasih Puan Matun. Jika Puan Matun sayang kami, boleh buat review buku resepi Emilia. Boleh tag Emilia Tan Hussein. Kita nak tahu cerita-cerita. Apa rasa bila dah baca tu? Best ke best? Best ke best Dia dah dapat, dah baca dah belum? Dah sampai mungkin belum baca atau bahu-bahu nak memulakan pembacaan. So dia dah nak masak dah ni. Nampak? Kemila ambil tangan kena minyak. Dah biasa dah. Beza. Muhammad Fidaus, kuih ni memang renyah. Sambil ikon berpeluh-peluh. Sebab apa tu memang, kalau kuih lah sebenarnya Kak Mila cakap memang kuih memang banyak renyah lah. Sebab tu kadang-kadang boleh Kak Mila tak nak lah cakap benda yang tidak menyukakan untuk orang membuat kan, masak-masak. Sebenarnya sebab memang kalau ikutkan kuih memang cerita kuih ni cerita yang alhamdulillah. So, memerlukan kesabaran sikit. Kesabaran, kesediaan. Ni taik minyak? Yalah taik minyak. Selalu digunakan untuk buat kuih Buat kuih, buat sambal. Sambal pun letak tik minyak? Sambal tik minyak sedap. Tapi itulah. Ni tak berapa garing lagi lah. Gain ke ni? Gain lagi Kenapa besar? Allahumma sallallahu. Ni buka lagi pintu ya. Allahumma sallallahu ala sayyidina Muhammad karibil abad wal mas. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil abad. Wal maks dia dah terbang dah. Dia punya apa tu? Macam dah nak siap. Tapi dia kena garing lagi sebenarnya. Nampak? Kucing pun makan. Semalam benda tu jatuh pun kucing makan. So ready dengan
Ready dengan tapis. Miss Nati Dolah tengok Milia masak, tangan saya terasa lenguh. Wah, betul menghayati tu. Sampai betul. Tu sampai. Betul. Tentang rasa tu. Terima kasihlah. Memang kuih sebenarnya. Kalau Encik Milia buat, Mak eh buat kita buat kokoci, Mak eh. Kokoci labu, Mak eh. Macam nak menangis saya buat kokoci. Kenyal. Sebab tu Encik Milia tak, jaranglah berkongsi resepi kuih pada anda semua. Encik Milia suka kalau nak buat. Dia kalau boleh hitam lagi lah. Teguin lagi. Minyak deh. Nampak? Nampak? Minyak dia. Nampak tak? Alamak, Kim dah terlupa letak garam lah. Garam ada banyak kan? Kita lupa letak garam sini. Boleh je. Kalau kalau macam ni pun boleh kan? Tapi Mila, Kak Mila punya semalam. Semalam ni cantik. Semalam pun Kak Mila punya warna hitam. Allahumma salli ala Rasulullah. Dia macam ni bila kita buat dia kan? Betul. Allahumma salli ala Rasulullah. Masih sangat pun tak sedap. Buat Nadia. Okay. Boleh lah. Saya kurang macam ni. Dia dah melekat kat bawah ni. Okay. Nampak? Okay. Okay lah. Sebenarnya kalau boleh garingkan sikit lagi pun tak apa. Tapi macam ni pun dah okay. Okay? So, ni lah kita minyaknya. Nampak? Yang dah siap. So, kita tapis lagi. Kerja ni memang sangat renyah. Tapi kalau kita tak belajar ilmu ni, anak-anak kita tak tahulah kuih-kuih macam ni kan. So besok anak kita tak pernah tahu, tak pernah makan, tak pernah kenal kan. Jadi kenapa kita kena tahu juga benda-benda macam ni supaya generasi akan datang tidaklah tak tahu benda kan. Alhamdulillah, luar biasa baiknya Allah SWT. Okay, nampak eh? So sekarang kita ambil gula pula. Kita buat gula ni pula. Panas tak? Panas. Hayati-hayati memang buat kuih ni penat katanya. Betul. Okay, so gula kita pakai air dia. Gula merah eh. Mana gula merah? Okay, masukkan bismillahirrahmanirrahim. Masukkan gula merah dengan apa tu? Daun pandan. Gula pasir nanti apa tu? Gula merah 180. Gula pasir 50 gram eh. Lepas tu air 140. Acau je. Biar dia larut. Okay. Nampak? Dah merah dah tangan Kak Mila. Kena minyak. Tapi biasalah kita kat dapur ni perempuan. Kalau tak kena minyak, tak kena apa, tak jadi hal. Okay. Mila pernah, Mak pernah, adik pernah dulu. Angkat-angkat Kak Mila angkat sementara dia mendidih-didih kan. Kak Mila pernah tau ayah Kak Mila. Selalu dia jarang balik tengah hari. Jarang sangat balik tengah hari. Tiba-tiba ayah balik, ayah tanya, ada apa makan anak aku? Dia tanya. Ha. Mila jangan kena tanya macam tu tau. Kalau kena tanya macam tu, Mila rasa macam, alamak, tak ada benda pula aku nak kasih bapak aku makan tau. Jadi Mila keluarkan kabut, keluarkan ikan apa semua nak masak. Ayah tak apa, ayah kejap, adik masak sekejap. Ayah nak makan ke ya? Ayah nak makan. Macam tak, ada masak? Ada. Saya bohong ayah saya. Ada. Saya cakap macam tu. Saya kelang kabut masak. Dia tak ada. Sampai sekarang ada tanda lagi kat sini. Tanda minyak panas meletup. Ikan tu kan saya nak cepat kan. Meletup. Jadi saya tetap buat tak tahu je tu. Saya masak. Tapi tangan saya dah menggigil sakit ni. Saya siap. Bila saya hulurkan kat bapak saya. Air mata saya meleleh jatuh. Sebab saya tahan sakit. Air mata saya meleleh jatuh tu. Bapak saya ternampak. Dia terus tangkap tangan saya tu. Dia tengok. Engkaulah. Tapi bapak saya pula. Bukan bahasa kasih sayang bapak saya ni bukan macam orang lain. Kau tu bodoh kau. Dia maki saya waktu tu. Dia marah saya. Engkau ni buat perlahan-perlahan dah dia marah saya. Tapi saya dah sakit ni. Dia angkat Colgate ke minyak ayam ke minyak ikan. Dulu kita banyak eh. Ha, minyak ikan tu eh. Minyak ayam ke minyak ikan? Kalau meletup eh. Minyak ayam. Ha, memang ada minyak lemak ayam tau. Lemak ayam bapak saya daripada dulu. Pecahkan minyak macam kita nak buat nasi ayam tu. Jadi bapak saya sapukan saya. Bapak saya pun menangis.
Itu adalah kenangan yang saya buat saya dengan bapak saya. Saya memang orang yang macam saya kalau bapak saya minta macam ni pun kuih mak saya suka. Dengan kuih tepung gomak, insyaAllah. Nanti saya buat tepung gomak lagi, saya dengan tangan-tangan lagi, dengan glove, apa tu, handsock lagi. Tapi tak apalah untuk korang ni, Kak Bila sayang korang kerana Allah SWT, Kak Bila buat lah. Kira memang niat buat kerana Allah SWT lah, supaya korang. Sebab ada juga yang minta Kak Bila tak buat kuih ke, Kak Bila tak buat kek ke, Kak Bila buat yang. Tapi itulah, insyaAllah, insyaAllah, Kak Bila kongsilah untuk anda semua juga eh. Arwah ayah Mila dah lama dah meninggalkan dunia. Dah lebih berapa tu lama eh? 14 eh? Pak Yashraf. Pak Yashraf. Tapi itulah memang Mila tak boleh, memang ayah Mila cakap apa je. Dia nak waktu ayah-ayah hayat. Jangan sebut eh. Jangan sebut eh. Waktu ayah-ayah hayat dia pun dia nak sup. Sup eh. Sup Dorai Sami. Tak, dia nak sup India mama. Sup mama. Kat kami kat KL waktu tu ayah kat hospital Ampang Puteri. Betul. Kita pergi Dorai Sami eh. Jalan tengah jam waktu tu. Betul. Tahun baru rasanya. Saya pun bersyukur adanya rezeki suami yang sangat baik. Bila saya cakap, ya ayah nak sup lah sup macam mamak-mamak kat Melaka ni kat mana be. Dia orang KL dia tahulah sup Dorai Sami darling beli kan. Itulah ada makanan yang terakhir bapak saya makan lah. Waktu tu kat hospital. Saya ingat kita orang suap. Mak Long suap dia mak eh. Mak Long suap, ayah suap. Itulah makanan dia terakhir. Dia makan oh, sedapnya, sedapnya. Kita ingat dia ada umur lagi dia dah makan sedap. Rupanya tak. Itulah makanan terakhirnya. Okay, so kita asingkan. Cukup-cukuplah menangis, Mila. Lauk aku dah masih. Lauk aku cukup masih. Tak perlu tambah garam nanti. Buku resepi dah baca banjir. Allahu Rabbi Rasulullah. Nanti kejap lagi Kak Mila akan buat satu posting. Ya. Siapa follow Mila. Mila adalah seorang yang suka menulis. Kak Mila baru tadi terimbau kenangan sekejap. Dan bila tengok gambar orang peminta sedekah dapat nasi biryani kami pada hari Jumaat lepas. Nanti Kak Mila akan ceritakan. Kak Mila akan tulis lah. Sebab tadi Kak Mila tadi nak tulis tapi Kak Mila belum duha. Belum apa semua. Jadi Kak Mila simpan dulu kat dalam kepala otak ni. Kita lepas belum live lagi. Kita buat live dah. So lepas dah duha. Lepas dah live. InsyaAllah nanti Kak Mila buat posting. Sebab Kak Mila rasa macam benda tu memang untuk semangat anda semua. Okay. So ni dah gula. Dan gula merah. Kenapa gula merah? Sebab nak warna dia memang warna hitam dah sedap. Sebenarnya gula merah sedap ni. Okay, Mila ulang lagi sekali. 180 gram gula merah. 50 gram gula putih eh. Santan pekat tadi. Setengah kilo. 500 gram. 500 gram. Okay dah. So, kat sini. Subhanallah. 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 Luar biasa. Baiknya Allah SWT. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. So, kat sini. Api kecil dah. Kita masukkan tepung gandum kita, tepung kacang ni lah. Boleh tunjuk kan? Tepung, berapa tadi tepung dia? Tepung kacang ni dah 150 gram. Pakai tepung gandum ini eh. Pakai tepung gandum ini. Okay? Tepung gandum lah. Tepung kacang hijau, sebut kacang hijau yang cap bunga ros, boleh google. Yang ini, kalau tak ada lah, Shopee pun ada ni. Kalau tak ada, kalau tak nak menyusahkan sangat pun beli je lah apa-apa brand. Tapi sebenarnya kalau nak yang sama macam Mila Tamisin. Kalau insyaAllah lepas ni kalau nak cuba ada terjumpa terbeli, pakailah dia. Memang sedap. Okay. Shopee pun ada ni. Okay. Air 160 eh. Air 160 merah kau tu. Tapi live tetap diteruskan. Sebab Abang Nazir dia untung dapat Kak Mila. Dia Kak Mila tak ada macam, Allah sakitlah je. Tongkeng lah, terbeleng lah, susah. Belum masak dah, susah lah. Tak boleh makan lah. Macam ni lah. Komplain aja. Boleh buka syarikat, komplain, senang berhad. Tak ada. Tak mula macam tu kan. Kita sentiasa berfikiran positif, ni, bersemangat. Ni sebab apa? Sebab penghapus dosa. Betul. Allah bagi ujian tu. Sebab baru tengok tadi Ustaz Wadi Anwar kat TikTok. Allah bagi ujian tu sebab Allah sayang. Patut ada soalan. Ada soalan untuk Tuan Guru Ustaz Wadi Anwar. Adakah jika kita hidup senang, tak ada ujian ni, maksudnya Allah tak sayang kita? Betul cakap Ustaz. Bila Allah bagi ujian, maksudnya Allah sayang kita. Yang tak ada ujian tu siapa tuan-tuan dan puan-puan? Katanya lah, saya ulang balik. Allah ya apa manusia yang paling Allah murka di muka bumi ni ialah salah seorangnya ialah Firaun, tak ada ujian. Betul? Dilimpahi kesihatan, sihat, tak demam, tak batuk katanya. Betul. Kekayaan yang luar biasa melimpah ruah. Betul. Allah langsung tak beri ujian tetapi Allah paling murka pada kepala pada Firaun. Okey sekejap. Ni yang tadi tu. So dah gaul kan? So kita masukkan yang ni pula. Gigil. Bismillahirrahmanirrahim.
Masuk yang ini. Okay, jangan masukkan daun pandan tu lagi dah. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu kita masukkan santan. Kita gaul kacau dululah. Kuah limlan ni memang panas. Sekejap eh. Okay. Biarkan dia. Oh, kena pakai whisk lah. Sekejap, ambil whisk. Wow, luar biasa baiknya Allah. Allah sayang kita semua, tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itu kita diberi ujian pandemik COVID-19. So, Jok. Jadi. So, stay at home. Okay. Kemana-mana hanya untuk membeli barang keperluan sahaja. Nak kacau dulu sebab nak kasih dia kacang tu. Kacang pula tepung tu jangan berketul-ketul. Okay. Nampak? Nampak? Oh, cantik. Dah. Nampak? Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Okay. Kita masuk santan 200. Ni 200 gram pula santan. Okay. Bismillah. Okay, kacau dia. Okay. Dah boleh buka api besar sikit pun tak apa. Okay. Oh, sedap. Bau dia dah wangi. Dah naik bau dia ni. Saya first time tu, saya pertama kali seumur hidup ini makan kuih kuali kacang yang dibuat oleh Imelda Tambusin. Rasanya sangat sedap, tuan-tuan dan puan-puan. Mengalahkan dessert Eropah lah. Cakap terus terang punya. Kacau sampai dia pekat. Ini macam bubur somsom. Bubur somsom pun kita nak pernah. Bubur somsom kalau Kak Imelda nak buat, Kak Imelda suruh buat. Ira-ira, emak kita bagi Ira. Ira. Tapi tak apa, omak kau, tapi tak apa. Untuk resepi kali ni, kita kacau tapi sebab dia tak banyak lah, kan. Dalam buku resepi, Mila ada bubur somsom. Ya, buka kan lah buku resepi, eh. Buku resepi, promosi merdeka. Okay, sabar. Kita nak tengok. Resepi ni masuk dalam, apa tu, omak telegram Mila sebab Firdaus akan, apa tu, kongsikan resepi ni pada anda semua. Ada ni, bubur somsom kesukaan ayah. Muka surat 27. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sila keluarkan buku resipi anda. Sila sila apa? Buka ke muka surat 27. Bubur somsom. Tapi ni bukan resipi bubur somsom yang. Jadi jika ada yang tanya macam mana nak dapatkan resipi bubur somsom, sila boleh buka buku resipi Emilia Tambusin, buku resipi Emilia Tambusin, kisah si tukang masak, promosi merdeka. Bermula daripada 1 hari bulan Ogos sehingga 13 hari bulan Ogos. Beli buku resepi Emilia, dapat belacan Emilia percuma. Minyak kelapa tadi. Okay. Saya Allah, sekeluarga diuji seramai 7 orang. Positif ya? Okay, saya doakan semoga Allah ambil penyakit ini. Ambil wabak ini yang menimpa anda semua. Yang positif COVID tu. Semoga Allah Allah gantikan ujian ini dengan apa tu, dengan kebaik-baik, dengan sebaik-baik ganjarannya atas sabar dan redha anda semua, ya, insyaAllah. Banyakkan doa dan sedekah kepada siapa-siapa yang diberikan ujian. Memperbanyakkan berdoa, bangun sepertiga malam dan sedekah. Okay, nampak ya? Kita nak pekat dah. So, tadi Kak Imran dah masukkan 2 tau. Okay. Masukkan 2. Kacau sampai dia pekat. Nampak tak? Ya, turunkan balik ya. You tak tulis sayang kuli kacang. Turunkan. Tak apa, ni yang boleh. Boleh? Okay. Okay, bawah yang bawah. Bawah. Okay, nampak. Nampak tak? Alhamdulillah. Dah nak pekat, dia kena pekat lah. Haa, lengur dah. Alhamdulillah. Buka. Nampak? Masya Allah. So, dia. Sampai dia ikat lah. Bila dia ikat tu maknanya dia masak. Nampak? Ni tak apa tu tak. Tak sama. Kenapa yang? Batuk-batuk lah. Banyak orang sebut tu. Banyak orang sebut. Subhanallah. Tu dia. Macam tu lah. Bila buat kuih kan. Renyah sedikit. Tapi sedap. Kita buat. Boleh bagi jiran sebelah. Bagi mak kita. Buah tangan kan. Keluarga kita. Okay, dah lah. Dah macam dah masak lah ni. Sukanya ni dah kacau boleh macam ni. Okay, nampak? Okay, dah lah. Dia dah macam ni dah. Dia dah berjoget-joget. Alhamdulillah. Dah. Ambil loyang.
Kalau ni tak minyak ni tadi letak sikit lagi. Nak letak kejap lagi. Bismillah. Dah tutup api. Masukkan. Semalam soyang habis. Habis? Habis. Tak ada lagi kat atas meja. Kalau tak pagi-pagi mesti dah ada keluar. Letak habis, letak habis. Sebab dapat lapak dapat seloyang macam ni. Nampak? Macam manalah tak mahal. Beli santan tadi pun dah berapa. Kan? Dapatnya seloyang ni. Seloyang. Seloyang ni kita boleh bagi Mak Maria lah. Untuk tu suka. Ui, kuih lama-lama ni. Wow. Sejuk kan? Sejukkan sebelum masak orang dulu. Kami tak jual lah kuih ni untuk berkongsi resepi untuk ada. Belum lagi jual rasanya. Tak jual lah. Tak jual lah. Kita beri pada pembuat kuih lah untuk jualkan. Kita beri pada pakar. Ni nanti nak buat sambal tek minyak. Lebih-lebih. Panas. So letak sikit. Jangan letak banyak-banyak. Sikit-sikit. Tepi-tepi tu dia senang dapat. Okey. Okey. Wangi. Wangi. Okey. Alhamdulillah angkat ya. Setelah bersusut sasap. Bersusut sasap. Terpercik minyak. Cerita-cerita sedih. Sebenarnya cerita sedih tu nak nangis sebab tangan sakit tu. Adalah sebenarnya memang macam tu. Kak Mila memang macam tu. Adalah orang yang macam mak kata dah hagi. Apa kena pun dia macam. Lepas tu kan aku sakit. Macam Ahmad kan. Ahmad autism dia cekar Kak Mila muka Kak Mila. Lepas tu bila cuci muka. Aduh pedih. Oh ya ni kena cekar ni. Dia padan dia dah macam tanah badan tu dah lali. Okay. So, Kak Mila tinggalkan anda semua dalam rahmat dan penjagaan Allah SWT. Terima kasih kerana sudi menonton Kak Mila dari tadi sehingga ke hari ini. Okay. Alhamdulillah. So, Kak Mila nak anda semua yang ingin mendapatkan resepinya boleh terus masuk ke Telegram Kak Mila. Firdaus macam biasa, dek. Macam biasa. Tuliskan resepi dia tadi. Kalau tak dapat secara detail, nanti Kak Mila akan bagikan pada apa tu? Firdaus, dan Firdaus akan tuliskan di apa tu? Di Facebook. Di Telegram Emilia Tamu Hussein. Okay, so Kak Mila tinggalkan anda semua dalam rahmat dan penjagaan Allah SWT. Kak Mila sayang anda semua kerana Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.